Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar dan pendengar. Di video kali ini kita akan bincangkan mengenai inflection point ataupun titik lengkuk balas. Kita nanti ada beberapa contoh di bawah ini. Kita akan bincangkan sekali harung inflection point, maximum point dan juga minimum point Okey, kita pergi kepada yang nombor satu ni. Apakah itu inflection point? Right, inflection point is the point which separates the concavity in the opposite way. Maksud dia apa? Maksud dia, katakan kita ada satu point, katakan. So bila kita diberi satu point, kita nak melihat sebelah kiri dia, concavity dia macam mana, sebelah kanan dia, concavity dia macam mana. So, jika concavity sebelah kiri dan sebelah kanan adalah bertentangan, maka the point adalah, titik tersebut adalah inflection point. Boleh dapat tak? So misalnya macam ni lah, X sama dengan 2, that is the point kan, the value lah. Kalau X sama dengan 2, kita boleh dapatkan nilai Y kan. So kita nak lihat, kalau di sebelah kiri kita dapat concave down misalnya, di sebelah kanan kita dapat concave up, dan dia berbeza kan, dia bertentangan kan, maka kita katakan the point is the inflection point. Itu yang saya cuba sampaikan dekat sini dan bila kita sebut inflection point, kita akan berjumpa dengan situasi berikut, iaitu second derivative is equal to 0 ataupun second derivative does not exist. Ini Okey, kita mungkin lebih jelas bila saya terangkan, tunjukkan diagram ini. Okey, ini adalah 3 diagram yang berbeza, tetapi semua X0 ini, nampak tak X0 ni? Ini, ketiga-tiga ini merupakan inflection point. So, tadi saya dah terangkan, inflection point tu, kalau kita dapat melihat sebelah kiri dan sebelah kanan itu mempunyai concavity yang berbeza kan? So, jadi cuba kita lihat dekat sini, kita tengok X0 dekat sini. Dekat sini, sebelah kiri dia, concavity dia adalah concave down. Yang sebelah kanan, concavity dia adalah concave up. Jadi ada perubahan concavity. Jadi kita katakan X0 ini adalah the inflection point. Alright, X0A lah Dia, kalau kita sebut point, dia adalah koordinat kan. Okey, yang ini pula kita lihat pun mempunyai perbezaan concavity, iaitu ini adalah point dia, iaitu X0 ini. Pada X0 ini, sebelah kiri concave down, sebelah kanan concave up. Jadi X0 ini juga merupakan inflection point. Sama juga dengan yang ini. X0 ini kita lihat concavity di sebelah kiri adalah up, concavity di sebelah kanan adalah down. Jadi untuk ketiga-tiga case ini, the X0 adalah the inflection point. Cuma saya nak take note juga, saya tulis juga dekat sini sedikit hubung kait dia, concavity ni iaitu F double prime tu dengan F prime. F prime adalah terbitan pertama kecerunan So jadi dalam case yang pertama ini, visual yang pertama ini, diagram ini, F prime dia is equal to 0 tak ada kecerunan. Untuk diagram yang kedua, F prime dia is not equal to 0. Maksud dia, dia ada kecerunan. Memang ada kan? Sebab garis ni sengit sikit kan? Jadi dia ada kecerunan. Yang ketiga ini, kecerunan dia does not exist ataupun infinity. Sebab dekat sini ada banyak nilai kecerunan kan, sepanjang kat sini. So jadi walaupun kita ada F prime yang berbeza, contohnya F prime ini equal to 0, ini not equal to 0, ini adalah does not exist, tetapi dalam case ini ketiga-tiganya merupakan inflection point. So take note dalam dalam kita punya penyiraan kemudian, jika kita hendak mengenal pasti dia adalah inflection point atau tidak, kadang-kadang kita kena pertimbangkan situasi berikut untuk melihat secara lebih menyeluruh. Jadi dekat sini ada sedikit yang saya tuliskan kat sini. Tengok kat sini. Tadi saya sebut pasal F prime, betul tak? F prime tu pasal kecerunan kan. Jadi kita pernah ingat sini
dalam diagram yang pertama ini f prime equal to 0, dia adalah critical point. Maksud dia dalam diagram pertama ini, x0 ini adalah critical point dan x0 ini juga adalah inflection point. Ya, dia adalah critical point sebab dia mempunyai sifat-sifat critical point, iaitu f prime equal to 0. Yang ini juga sama, diagram ketiga ini. Ya, f prime ini f prime ini does not exist, menunjukkan dia juga adalah critical point. Dalam masa yang sama, dia juga adalah inflection point. Ya, yang ni ya. Tetapi dalam yang diagram yang tengah-tengah ini, f prime dia is not equal to 0. Jadi x0 ini sebenarnya not a critical point. Dia bukan critical point, tetapi dia adalah inflection point. Jadi saya nak bagi tahu diagram yang ketiga ini, inilah yang kalau kamu masih ingat lagi kan, apabila kita mendapatkan f prime, bila kita buat f prime equal to 0, kan kita dapat a list of critical value, betul tak? Tapi saya pernah sebut sebelum ini, probably akan ada satu lagi point pada curve yang mungkin merupakan inflection point. Ingat tak yang itu? Jadi inilah case dia, di mana kita harus membuat f double prime equalkan dengan 0 untuk identify other point on the curve. Ini adalah contoh terbaik yang boleh saya terangkan, di mana penggunaan f double prime equal to 0 ni kita perlu lakukan untuk identify other point on the curve. Tapi point tu bukan critical point, bukan. Sebab syarat critical point hanya boleh berlaku bila f prime equal to 0 dan f prime does not exist saja. Tetapi dalam case ini, f prime ini is not equal to 0. Sebab itulah kita tak akan dapat nilai x tersebut. Kita tak nampak. So nilai x tersebut hanya kita nampak apabila kita buat f double prime equal to 0 dan kita akan dapat other point. Tapi point tu seperti yang saya sebut tadi, is not the critical value. Boleh right. Kita lihat pada soalan yang pertama, saya tulis mixed question ya, sebab kita ada maksimum, minimum dan sebagainya. Okay, now kita diberi satu soalan kat sini. Dia beri satu function di sini ya. Fx sama dengan yang berikutlah ya. Yang berikut. So jadi seperti biasa, kita akan mencari first derivative ni f prime, dapat ni ya. Dan kita dapat second derivative seperti berikut. Kita buat dulu ini siap-siap sebab kita tahu kita akan gunakan kedua-duanya. Jadi sebenarnya aim kita soalan ini kita nak tahu sebenarnya secara umum ni, sebab saya tak tulislah soalan lengkap. Jadi kita nak tahu ada berapa banyak maximum point, yang mana satu minimum point, ada tak inflection point dan sebagainya. Macam itulah lebih kurang. Jadi kita boleh guna apa-apa cara yang kita rasa kita nak guna. Kalau nak guna table by using the first derivative pun boleh, ataupun kalau kita nak menggunakan second derivative untuk menentukan dia maximum minimum pun boleh. It's an open question. Alright, now yang pertama sekali kita kena tentukan apa? Critical point. So kita akan menggunakan f prime ini equalkan dengan kosong. Kita akan pakai yang ini ya. Kita akan buat macam ni lah, yang ini. Yang ini kita buat ni ya. So f prime ni, first derivative ini kita equalkan dengan kosong untuk mendapatkan the critical value. Bila kita buat macam ni, kita akan dapat dua nilai x, iaitu 2 dan juga 4. Dan nilai y yang setara, kita masukkan 2 dengan 4 ni ke dalam function yang asal dan kita akan dapatlah nilai y dia. Now sekarang kita nak menentukan, kita dah ada koordinat kan, dah ada point kan, kita nak tahu point ini maksimum ke minimum. Jadi first of all, untuk mudahkan kita boleh guna second derivative test. Jadi kita akan guna second derivative test yang ni ya, di mana kita akan masukkan ini tau. Ni
kita akan masukkan nilai ni, value 2 dengan 4 ni, masing-masing kita masukkan ke dalam sini. Masukkan ke dalam second derivative ini. Masukkan sini, tengok apakah tandaan dia. Positif ke negatif? Kalau nilai dia negatif, maka koordinat itu adalah maksimum. Kalau contohnya kita masukkan 4 ke dalam sini, nilai dia positif, maksud dia point ini adalah titik minimum. Semacam tu ya. Jadi apabila kita masukkan, kita menggunakan the second derivative test macam ini macam ini, bila kita masukkan 2, kita dapat nilai negatif. Apabila kita masukkan 4, kita dapat nilai positif. Jadi kita katakan untuk yang point 2 tu, dia adalah maximum point. Dia adalah maximum point, manakala X sama dengan 4 itu, dia adalah minimum point. Jadi dengan dekat sini kita boleh simpulkan seperti berikut. 2 dan 23/3 ini is the maximum point, dan 4/19/3 ini adalah minimum point. So senang, habis cerita. Baik, selain daripada second derivative test, kalaulah kita nak cuba menggunakan first derivative test by using table, boleh tak? Jawapannya of course boleh. Ya, so saya tulis kat sini. Yang ni Besides using the second derivative test as above, we also can use the first derivative test by using the table. The table of f prime. Ini dalam teaching video saya sebelum ni ada saya bincangkan pasal ini kan. Cuma saya tunjukkan jugalah. So since kita ada 2 point kan, ada x sama dengan 2 dan x sama dengan 4, kita kena ada 2 table lah. Kena ada 2 table. Jadi table pertama adalah yang ini. Ini x sama dengan 2, kita pun buat table. Jadi ini adalah first derivative f prime tu, kita nak tengok tandaan dia, kita nak tengok arah anak panah dia naik ke turun. So jadi dekat sini kita buat macam ni, dan kita ambil satu nilai contoh. Jangan ambil yang besar-besar sangat, kena ambil yang very near to 2. Ini pun jangan ambil x ini, yang ni kan x besar dari 2 kan, jangan ambil x nilai ni sebagai 10 ke, sebab itu dah jauh sangat, dia mungkin konflik nanti. Right, so kita ambil x yang nilai contoh yang cukup hampir dengan 2. Contohnya 2.5 lah. So jadi bila kita masukkan 1.5 dan juga 2.5 ni ke dalam f prime, kita lihat dia punya nilai dia. Kita nak lihat tandaan dia sebenarnya positif atau negatif. Jadi dekat sini kita dapat positif, ini negatif. So kita tahu f prime ni adalah kecerunan kan. Jadi apabila kecerunan tu positif, bermaksud dia naik ke atas, increase. Lepas tu kosong tak ada kecerunan, dia flat lah. Dan dia akan negatif, dia akan decrease. Jadi dari sini arah-arah anak panah ni kita dah boleh jangka dia punya gerah macam mana. Dia akan naik, dia akan ni, dan dia akan turun. So dia akan naik, dia akan kosong, dia akan turun. So graf dia di sini, maka dari sini kita dah boleh tahu dia mempunyai maximum point. Boleh ya? Ini untuk 2, ini untuk 4. Saya tunjukkan juga pasal dia ada 2 kan. So ini dia, ini adalah table of first derivative. So kita perhatikan dekat sini, dia decrease, lepas tu kosong, lepas tu dia increase. So overall dia merajah dia adalah macam ni. Yang ni yang ini. Okey, ini kalau kita nak gunakan table. Jadi kita boleh guna second derivative ataupun first derivative untuk menentukan dia maksimum ataupun minimum. Okey. Baik, itu satu cerita. Cerita yang kedua adalah selain daripada critical point yang kita jumpa kat sini, iaitu 2 dan 4 ini, ada tak other point yang lain pada curve itu? So kita kena check. Jadi ini soalan dia. We need to know whether there is other point on the curve. Ada ke tak ada? So kita kena tahulah. Jadi untuk menyemaknya, kita akan menggunakan second derivative test.
bukan. Kita akan menggunakan f double prime ini equal to 0. So kita kena cuba yang ini. Ya. So apabila kita cuba yang ini, keluar satu lagi nilai x, iaitu x equal to 3, yang lain daripada critical point ini. Nampak tak? Jawapan dekat sini kadang-kadang dia mungkin boleh merupakan critical point. So kalau kita jumpa jawapan dekat sini sama dengan ini, so tak payah buat lapat ni. Tapi sekarang apabila kita guna f double prime equal to 0, kita dapat satu nilai yang lain. X sama dengan 3. So x sama dengan 3 ini bukan critical point. Ini other point. So dia kemungkinan besar adalah inflection point. Alright. So sekarang ni kita dah dapat x sama dengan 3. Lepas tu nilai y dia adalah 7. So kita masukkan x sama dengan 3 ni ke dalam fx ke atas tadi tu, kita dapat nilai y dia 7 lah. So sekarang ni kita nak tahu ini betul tak ini adalah inflection point. Right. Jadi apa yang perlu kita buat? Kita kena buat ini. Kita nak tengok dia punya karakteristik dia. Check by using the table of f double prime. Right? So kita guna table ini, tapi kali ini di sebelah kiri ini kita akan guna second derivative tu. So kita nak masukkanlah nilai-nilai tu. Jadi apabila kita buat table untuk second derivative itu, table of second derivative, kita akan dapat yang ini. So kita dapat x equal to 3. Lepas tu kita nak check lah sebelah kiri dia apa, sebelah kanan dia apa. So kita ambil nilai contoh kat sini dan kita masukkan nilai-nilai contoh ini ke dalam f double prime dan kita nak tengok tandaan dia, positif ke negatif. Jadi dalam contoh ini kita dapati sebelah ini dapat negatif, sebelah ini dapat positif. Jadi apabila second derivative bernilai negatif, maka dia adalah concave down. Right? Dan apabila dia bernilai positif, dia adalah concave up. Jadi perhatikan pada titik 3 ni, pada x sama dengan 3 ni, sebelah kiri dia concave down, sebelah kanan dia concave up. Kan ada perbezaan concavity, betul? Jadi dekat sini kita katakan x equal to 3 dan juga ni adalah inflection point. Boleh dapat tak? So jadi secara umum dia macam ni lah, lakaran dia macam ni lah lebih kurang ya. Ini adalah point 3 kan. So sebelah kiri dia down, sebelah kanan dia up. Rajah ini mungkin tak tepat lah, tapi nak menunjukkan di mana ni concavity itu berlaku macam mana dan sebagainya. Okey. Jadi kalau kita nak melihat dari konteks kecerunan, kita boleh lihat juga, tapi cara untuk menentukan concavity ataupun inflection point adalah cara macam ni kita guna table ini kita guna table ini untuk menentukan dia adalah betul, dia adalah inflection point by looking at the concavity on both side. Tapi kalau kita nak dan satu lagi perspektif, kalau kita nak lihat dekat sini kan, kalau kita ada ini ada x sama dengan 3, betul? Jadi kalau kita lihat dia punya dari aspek kecerunan, dia punya f prime dia, kita akan dapati pada 3 ini, kecerunan dia adalah decrease, betul tak? Maknanya f prime dia supposed to be negative. Kalau kita lihat yang itu pada 3 pada sebelah kiri pula, pada curve ini kita lihat kecerunan dia juga adalah negatif, maka f prime dia akan jadi negatif. Sama juga di sebelah kanan ini, kecerunan dia negatif juga. Jadi kalau kita saja nak tengok dari perspektif f prime, dari perspektif gradient dan sebagainya, kita akan dapati f prime dia pada ketiga ini, pada kawasan ini akan negatif, pada 3 pun negatif, di sebelah kanan pun pasti akan negatif. Jadi kalau kita saja check kat situ, kita boleh cuba buat satu table, check by using the table of f prime. Saja nak tengok, jadi kita akan dapat hasil yang macam ni. Ini
rajah yang kita dapat tadi kan. Jadi kalau kita lihat dari perspektif f prime, kita akan dapati dekat sini negatif kecerunan dia. Pada 3 ni pun negatif juga, di sebelah kanan pun negatif juga. Jadi dia tally lah dengan apa hasil yang kita dapat sebelum ni. So this part is negative, this part memang negatif, this part pun negatif juga. Right? So ini adalah dari perspektif first derivative lah ya. Okey, kita lihat contoh yang kedua pula. Kita lihat ini. Alright, kita ada fx sama dengan 1 tolak x kuasa 4. So kita nak lihat kat sini, kita nak tahulah. Kita nak tahu ada tak titik maksimum, ada tak titik minimum, ke hanya ada inflection point sahaja. So kita nak tahulah semua tu. Sebab kita nampak kat sini macam x kuasa 4 kan. Jadi agaknya ada berapa banyak x kat situ. Jadi kita kena check. Jadi first of all, macam biasa kita akan cari f prime dulu. Kita akan buat f double prime dulu. Kita buat siap-siap. Dan kita mulakan dengan first derivative ini. Kita buat f prime equal to 0 untuk identify the critical point. Dan kita jumpa satu saja. Okey, kita jumpa satu saja, iaitu x sama dengan 0. Dan kita dapat nilai y dia adalah 1 lah ya. So jadi kita dapat satu koordinat dekat sini, iaitu 01. Jadi kita nak sahkan 01 ni maximum point ke minimum point, dia adalah inflection point. Kan? Jadi macam biasa, untuk menentukan dia adalah maksimum ataupun minimum, kita akan apply second derivative test. Yang ini kita akan guna second derivative test, di mana second derivative test ni kita masuklah ini kosong ni, kita masukkan ini yang ni ini x kosong ni kita masukkan ke dalam sini, masuk ke sini. Kita akan guna yang ni. Apabila kita masukkan x sama kosong ke dalam sini, hasil yang kita dapati adalah kosong. Jadi oleh sebab second derivative ini dapat kosong, ini menunjukkan the second derivative test fail. Jadi kita tak boleh nak justifikan apa-apa maksimum ataupun minimum. Jadi apa yang perlu kita buat, kalau masih ingat lagi, kita kena apply the first derivative test by using the table. Right? Ini kita kena buat. Jadi apabila kita menggunakan table ini, kita masukkan beberapa nilai contoh kat sini ya. Kita masukkan negatif 1/2 dan 1/2. Kita masukkan ke dalam f prime ni, kita nak tengok tandaan dia. Jadi yang pertama sekali kita dapat dia positif dan kita dapat dia negatif. Jadi kita dah boleh agak macam mana graf itu dan apakah jenis point yang terhasil. Jadi kalau ikut arah anak panah kat sini, f prime dia positif, dia increase, naik ke atas, dia kosong, dia tak ada gradient, dia negatif, dia decrease, maka rajah dia adalah macam ini. Dari sini kita dah boleh agak kan, it consists of maximum point. Jadi dia mengandungi maximum point. Jadi dalam contoh ini dia hanya mempunyai maximum point sahaja, tak ada minimum point, tak ada inflection point. Okey, so ini adalah overall graph sketching ini ya. So dia ada satu maximum point sahaja dekat situ. Okey, kita kena check juga kalau ada other point pada curve itu yang boleh merupakan inflection point kan. So kita kena cuba dekat sini. Now check if there exists other point. Jadi bila nak check, kita akan menggunakan yang ini. Kita check dulu, kita guna f double prime equalkan dengan 0. Tengok nilai x tu apa. Jadi bila kita check, kita buat, nilai x tu tetap kosong. Dia samalah dengan atas, dia sama dengan critical point, betul tak? So kalau sama, tak payahlah kita buat, sebab no other point sebenarnya. Kita nak mencari nilai point yang berbeza dengan critical point. Tapi bila kita cuba menggunakan f double prime equal to 0, kita dapat sama dengan critical point. Maka kita katakan no other point.
Right? So tak perlu ada apa-apa nilai yang perlu kita pertimbangkan untuk menentusahkan oh dia ada inflection point misalnya. So tak perlu yang itu. Okay guys, so saya rasa sampai sini dulu video kita pasal inflection point. So hope you enjoy the video. See you in the next video.